Pam pam. Reel in pam, reel in pam. Baik, ala dia. Apa dia? Ha. Berat. Pam dah. Sekar, aku lu. Reel in pam, reel in pam. Ya, ya, sampai tempat gitu, jangan jump, tempat. Ah, gitu ya. Ah. Boleh tak? Boleh tak? Pam pam. Eh jangan ketawa, jangan ketawa. Nanti ada video. Oh, ya, video, video. Video. Pam pam. Oh, eh hook jangan hook.